Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my channel Son of Magno. Saya Izman Muhammad. Dan pada anda yang baru saja menonton channel ini, jangan lupa subscribe dan juga jangan lupa tekan butang lonceng untuk notification video-video yang akan datang. Terima kasih. So, kembali lagi dengan imej bertanjak. Masih lagi bertanjak. Kerana topik yang akan saya ketengahkan pada anda dan korang-korang semua adalah masih tentang bangsa Melayu kita, iaitu tentang sebuah masyarakat yang begitu unik lah, yang berada di Afrika Selatan, khususnya Cape Town. Mereka digelar sebagai The Malay Cape ataupun Melayu Cape. Di sini saya akan ketengahkan ataupun share terhadap sejarah bagaimana mereka boleh end up ataupun berada di Afrika Selatan, dan tentang tokoh-tokoh yang telah berjuang bersama mereka dan telah membentuk sebuah masyarakat yang begitu berpengaruh di Afrika Selatan. Begitu juga tentang kebudayaan dan juga permakanan dan juga bahasa yang mereka tuturkan sehingga pada hari ini. Adakah bahasa Melayu ataupun bahasa rojak ataupun bahasa yang sudah berevolusi? Let's find out. So, stay tuned. Orang Melayu Cape Town adalah sebuah masyarakat yang unik lagi dinamik di negara Afrika Selatan. Mereka adalah sekumpulan masyarakat Afrika Selatan yang awalnya datang sebagai hamba, tahanan politik atau orang guangan dari Hindia Belanda dan dibawa ke negara-negara yang tersebar seperti Indonesia, Malaysia, India dan beberapa wilayah Afrika lain. Mereka kemudian dipanggil Cape Malays kerana mereka semua berbahasa Melayu, bahasa perdagangan yang penting pada masa itu. Peristiwa ini terjadi sekitar 300 tahun yang lalu. Orang Melayu Cape majoritinya tertumpu di kawasan yang bernama Bo-Kaap yang mempunyai ciri-ciri rumah khas yang berwarna-warni. Bilangan penduduk Melayu Cape adalah dalam anggaran 300,000 lebih. Oleh kerana terpisah selama beratus-ratus tahun lamanya, kebanyakan mereka sudah tidak lagi boleh berbahasa Melayu. Bahasa yang mereka gunakan adalah bahasa Afrikaan, iaitu berakar dari bahasa Belanda yang telah berevolusi di wilayah Afrika Selatan. Setelah Afrika Selatan dijajah oleh British, barulah mereka mula berbahasa Inggeris. Dari segi kebudayaan juga telah banyak pengaruh Eropah dan dari budaya lain, dari perkahwinan sehingga pakaian tradisi mereka. Perkahwinan campur antara pelbagai kaum juga membuat para serupa mereka kelihatan lebih eksotik dari para serupa orang-orang di Nusantara. Pengaruh Eropah sangat ketara dari segi kebudayaan seperti nyanyian choir yang sering dijadikan pertandingan berkumpulan. Makanan mereka pula banyak kelainan kerana faktor pengaruh Belanda, India dan tempatan. Begitu juga dari segi memasak dan bahan-bahannya. Di sebalik identiti orang Melayu Cape, ada beberapa tokoh yang sangat penting ke atas keberadaan mereka di bumi Afrika Selatan. Nama lengkapnya Tuan Ta Selamka Rigowa Sheikh Yusuf Abul Mahassin Al-Yaj Al-Halwati Al-Makassari Al-Bantani. Panjang sungguh ya namanya, penat saya sebut. Tapi, ia lebih popular dengan sebutan Sheikh Yusuf Al-Makassari. Sumber-sumber dari Makassar melaporkan bahawa Sheikh Yusuf dilahirkan pada tahun 1626 dari seorang puteri Sulawesi Selatan dan dibesarkan di istana Goa Talo.
Dia belajar di bawah beberapa ulama yang paling terkenal di Sulawesi sebelum melakukan perjalanan untuk melanjutkan pendidikannya di Banten, Gujarat, Yaman, Mekah dan Damsyik. Di Damsyik, dia dimasukkan ke dalam aliran Sufi Halwatiyah yang dia kerjakan untuk menyebarkannya di Asia Tenggara setelah kembali dari Timur Tengah. Pada tahun 1664, dia menetap di Banten, di kawasan Kepulauan Jawa, di mana dia dikahwinkan dengan puteri Sultan Banten dan mengajar pelbagai cabang ilmu-ilmu Islam. Pada tahun 1682, putera Sultan Banten bangkit melawan kekuasaan ayahnya dengan sokongan syarikat India Timur Belanda. Syekh Yusof melakukan kempen penentangan yang dikejarnya selama lebih dari setahun hingga penangkapannya oleh pihak Belanda. Dia dipenjarakan di Batavia, iaitu Jakarta sekarang, dan kemudian diasingkan ke Sri Lanka, di mana dia melanjutkan perannya dalam mendukung perlawanan terhadap Belanda melalui surat menyurat dengan komuniti Muslim di Nusantara. Pada tahun 1693, surat menyurat yang dilakukan beliau telah dipintas oleh pihak Belanda dan dia diasingkan pula ke Tanjung Harapan, iaitu Cape of Good Hope di Afrika Selatan. Beliau tiba di sana pada 2 April 1694 dan menjadi tokoh pendiri komuniti Muslim di Afrika Selatan, di mana beliau kekal sehingga kematiannya. Pada tahun 1705, penguasa Makassar mengajukan petisyen untuk mengembalikan jenazah Syekh Yusof dan hari ini makamnya di Sulawesi dan Afrika Selatan tetap menjadi pusat ziarah yang aktif. Pada tahun 1980-an, Syekh Yusof telah menjadi tokoh yang semakin terkenal di seluruh Indonesia dan juga seluruh Nusantara dan juga Afrika Selatan, di mana Nelson Mandela memujinya sebagai pahlawan dalam sejarah perjuangan menentang penindasan. Makam beliau yang ada di Cape Town adalah makam yang kosong. Hakikatnya, jenazah beliau telah dibawa pulang ke tanah kelahirannya di Makassar, Sulawesi sehingga kini. Setelah itu, seorang lagi tokoh muncul bernama Imam Abdullah bin Qadri Abdul Salam yang dikenal sebagai Tuan Guru. Putera seorang qadi lahir pada tahun 1712 adalah seorang pangeran dari Kesultanan Tidore di Kepulauan Maluku. Dia menelusuri silsilahnya kepada Sultan Maghribi ataupun Morocco dan keturunannya dari keturunan Nabi Muhammad SAW. Dia dibawa ke Cape Town pada 6 April 1780 sebagai tahanan politik bersama dengan Kelly Abdul Rauf, Badruddin dan Nurul Iman. Mereka dipenjara di Pulau Robben di Afrika Selatan. Pendaftaran mereka di Bandetten Rollin untuk tahun 1780 menunjukkan bahawa mereka bersubahat secara politik dengan pihak Inggeris di timur menentang Belanda. Semasa dipenjarakan di Pulau Robben, Tuan Guru sebagai seorang hafiz Al-Quran telah menulis beberapa salinan Al-Quran dari ingatan beliau.
Dia juga mengarang Ma'rifatul Islami wal Imani, sebuah karya mengenai perundangan Islam yang juga membahas ilmu Al-Kalam yang diselesaikan beliau pada tahun 1781. Manuskrip mengenai perundangan Islam dalam bahasa Melayu dan Arab menjadi karya rujukan utama orang-orang Islam Cape Town pada abad ke-19 dan sekarang ini dimiliki oleh keturunannya di Cape Town. Salinan tulisan Al-Quran miliknya telah disimpan dan kini dimiliki oleh salah seorang keturunannya bernama Syekh Kasim Abdul Rauf di Cape Town. Kemudian, ketika salinan cetak Al-Quran yang diimport, didapati bahawa salinan tulisan tangan Tuan Guru mengandungi sedikit kesalahan. Semasa hidup beliau, Tuan Guru juga mula berdakwah kepada penduduk kulit hitam, iaitu penduduk asli di sana. Ramai dari mereka memeluk Islam dan perkara ini tidak disukai pihak Belanda. Ketika Cape Town ditakluki oleh pihak Inggeris untuk pertama kalinya pada tahun 1795, Governor Britain General Craig lebih disukai kepada umat Islam dan memberi mereka izin untuk membangun sebuah masjid. Tuan Guru tidak membuang masa, lalu beliau mengubah gudang yang melekat di rumah Caridon dan menggunakannya sebagai madrasah dan kemudian menjadi masjid yang sekarang dikenali sebagai Masjid Awal, masjid pertama yang didirikan di Afrika Selatan. آمين يا الله. اللهم يا مجيب دعاء سائلين ويا قابل التائبين ويا راغب الضعفاء والفقراء واليتامى. So itulah dia serba sedikit tentang kisah sejarah masyarakat Melayu Cape Town ataupun the Malay Cape. Dan saya pasti banyak lagi kisah diaspora bangsa Melayu di seluruh dunia yang mungkin insyaAllah akan saya ketengahkan pada video-video yang akan datang. Dan pada anda yang ingin saya buat ataupun ingin saya ketengahkan apa-apa kisah menarik haruslah tentang sejarah ya, silalah tinggalkan komen anda di bawah, jangan malu-malu ya, dan juga jangan lupa like dan juga share video-video saya dan juga subscribe. Jangan lupa subscribe jangan malu-malu tak payah bayar pun. It's totally free of charge. Kalau kata orang Indonesia is gratis. So just subscribe and hit the bell button and you will be notified for the future videos. So wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.